Hello, pengarang. I'm Chakso Chakso Thai, aka Chakso Chi Blog Channel. Na, di mana sakan tigon dal de Happy New Year. Dal de 1000 guni kulgrik bri. January 7 hari kemar pengarang di mana kemukon Happy New Year dal de. Di mana one dal ni video orang de bijak song ami cah tak barang kosong mesukan. Di mana rotro ke barang kosong mesukai gan mar pengarang. Di mana di dal de mana song cak video orang kau boleh niang kuat china. Mur mur pengya. Hai dah jol jol video orang kau niang sekarang. Dah awu nga truk barang kau nak so na mesuat nak dar yang nga cengi song kau mai dah ke truk a mai dah ke cah nga cengi pasar orang kau nga dah awu mesuat nak mer pengarang niang bomo cak ke. Di mana komen no nak song akan nak gual nabi pengarang. Hai dah on yang nga dah awu mesuat kan. A few moments later. Sunat truk barang kami sokat dah, ni mana mandiran bang jamu truk barangan, ni mana atamu truk bokong kami sokat again. Barang panti nomor barangan tung jamu. Atamu deh hatta truk nampu tunga panti meter barang ba, bang nampu tunga mudi mana atamu truk bokong anak sunat sokat again. Ada nukunari, barang mana ya bus turang naik ba ar barang, ba mi naik ba, si naik ba, mau truk barang komplek barang naik ba. Ni mana tak ada pasal cina jol jol riangin dok, riangan riangin hamu. Ni mana tanggung anak sunna. Pasal cikgu ba, bijak soal kebarang kuba, arah cak kebaga mukon misawat kan mo. Jadi atamu saja, kebarang cide pun mo saja amor perang dia mana jadi atamu saja, ramai mana rantang ayah atamu saja. Dia mana dah oh, ni yang buat nak song. One eternity later. Ia pasal sokpa jok kebarang. Pasrom ba, pasrom tuking ha. Yeah, custom talking. Yeah, opura. That's a swelling at opura for that. Yeah, Jim, it took my rang. It's a woman. Yeah, be my uncle. Ya, micik marang ke bunga. Ya, cisha tu nak keluar dong suka. Ya, musa supari ni kalau kebat kerja bapa. Sama siapa? Sama siapa? Ya sih saya gelar nak kongsi dengan nak hidung suka nak nyamik cuma orang. Ya orang bangga tak leh, badia badia song ni mandi orang cuk bajak ija jok. Bangga. Yeah.
bijak swaleng ha bijak mi cha thuking ha A few moments later. Go!